Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullah. Yang berhati Tuan Moderator Majlis pada malam ini, Ustaz Suhaidi, sahabat ahli panel, sahabat hamba, Ustaz Muhtar Yaakob, hadirin hadirat, ibu bapa, adik kakak sekalian. Alhamdulillah, pada pagi ini terdapat berkumpul satu majlis, satu dewan yang mulia ini. Dalam satu majlis yang dikenali sebagai Taman-Taman Syurga. Untuk membicarakan tentang insan agung, bagi kita insan agung, kita mesti menganggapkan insan agung, kerana insan inilah kita kenal dunia ini. Ibu-ibu, bapa-bapa, saudara-saudari, adik kakak sekalian. Allah SWT bagi kepada kita bermacam-macam nikmat. Nikmat sehat, nikmat jadi suami, nikmat jadi isteri, nikmat dapat anak, nikmat sihat segar bugar, nikmat bermacam-macam nikmat lagi. Yang paling nikmat sekali, nikmat kita menjadi seorang ibu dan menjadi seorang ayah. Sesuai dengan majlis pada hari ini, pagi ini, kita bicara tentang kasih ibu. Saudara sekalian, ibu-ibu, cuba kita renung sekejap. Bagaimana sengsara seorang ibu. Saya bukan seorang ibu, tapi saya seorang bapa. Tuan-tuan ada tahu, kami bertiga ni memang bapa belaka. Amba isteri amba, anak tak ramah, 14 kali beranak, seorang isteri. Jadi amba nak gambarkan, amba nak semua sama-sama mikir, kita kenal, kita ingat, kita cuba ingat memori lama masa kita nak beranak mula. Amba tiap kali nak beranak, amba pergi masuk laboratorium bersama retina amba. Amba bukan misi, amba bukan doktor. Tapi amba nak tengok bagaimana sengsara seorang ibu. Bagaimana derita seorang ibu dengan perut kata-kata silam mana, bucik perbatang golek. Tanpa siapa-siapa tu lagi tahaya doktor untuk jauh-jauh. Nurse dah jauh-jauh. Sakit sengsara kita, derita kita. Allah. Tidak ada siapa tolong kita masukkan, Allah saja. Ibu-ibu, kenang kalah masa dulu ibu-ibu. Untuk kami, mencinta pada kami lepas ini bagaimana seorang ibu. Patutlah kita kenang, patutlah kita kasih pada ibu. Betapa sengsara seorang ibu, betapa derita seorang ibu, betapa sakit seorang ibu untuk melahirkan seorang anak yang ada di muka kita sekarang ini. Ya, kita bersama-sama sekarang ada anak 5, 6, 7, 3, 4 tadi. Tapi seorang ibu yang begitu derita, begitu sakit, begitu sengsara, nak lahir seorang anak, tapi tak puas-puas nak lahirkan anak. Ini seorang ibu. Jadi patut sangat tuan-tuan puan-puan sekalian, kita mau taat ibu. Kita kasih pada ibu, kita sayang pada ibu. 3 kali sang ibu baru bapa. Sebab Allah perintah. Allah kata dalam Quran, wa'budullah wa la tusyriku bi syai'a wa bil walidaini ihsana. Sadaqallahul azim. Maksudnya, sembahlah Allah dan janganlah kamu persekutukan dengan sesuatu, dan kepada ibu bapa adalah kamu berbuat baik. Arti wahai saudara-saudaraku sekalian, baik orang tua, baik orang muda, baik orang kecil, baik orang besar, kasih kepada ibu bapa, tak mau sekali ibu, ialah perintah Allah. Sesuailah kita wajib mentaati ibu dan ayah. Sebab perintah Allah pada kita, jangan syirikkan Allah dan jangan derhaka pada dua bapa. Artinya benda bukan kecil sebenarnya benda ni kata Kelantan. Bukan kecil benda taat ibu bapa, benda besar. Redha Allah, maka syurga lah kata. Ada anak-anak kita bernasyid, ma ridallahu illa fi ridha'il walidaini, ma baqa'ul kaunu illa bihananil abawaini, bihananil abawaini. Anak-anak ternasyid, artinya kasih pada bapa ini menyebabkan Allah redha kepada seorang itu.
Kasih pada ibu menjadi Allah redha pada soal itu. Jadi tuan, puan-puan sekalian, wahai ayah-ayah, wahai bapak-bapak, sekarang kita ada isteri, sekarang kita ada anak, tapi ingat kewajiban bapak kepada ibu-ibu bapak. Bukan main-main, ini perintah Allah. Sebab seorang ibu ini bertakwa. Allah gabungkan, jangan persekutukan Allah, taat ibu dan ayah. Arti dua ini, dua perintah ini, benda yang digandengkan, benda sama-sama penting. Allah kata lagi, kenapa kita bersayangkan ibu? Wasainal insana biwalidayhi hamaltu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Sadaqallahul azim. Surah Luqman. Dengar tuan-tuan sekalian. Dan kami wasiatkan memerintahkan kepada manusia supaya berbuat baik kepada kedua bapanya. Ibunya mengandung dengan menderita kelemahan dan cerai susunya dalam 2 tahun. Bersyukurlah kepada Allah, kepada Tuhan dan kepada kedua bapa. Mudah-mudahan menjadi orang yang diredai oleh Allah SWT. Tuan-tuan sekalian, yang kedua, perintah Allah menggambar patut kasih pada SWT, kasih kepada bapa kerana ibu kita mengandung kita begitu sengsara. Ibu-ibu belakang sana, cuba ingat masa kita mengandung dulu macam mana. Bulan pertama kata-kata wek muntah, bau nasi muntah, bau budu muntah, bau belacan muntah. Akhirnya bau abah muntah pada yang abah. Gambarannya derita sengsara seorang ibu. Nak makan tak boleh, nak minum tak boleh, nak tidur tak boleh. Lembek muntah, pensan semua. Lepas tu perut membesar. Akhirnya lahirlah anak. Lah anak hampir-hampir mati seorang ibu. Saya lihat isteri saya betul saya masuk tengok. Kalau saya bersaling lah, maaflah. Saya rasa Masya Allah kemungkinan besar sabung. Bergelepar mungkin jatuh saya atas badan katil. Tapi ibu, Allah. Tapi kalau saya tak boleh sabar sebagai ibu sabar. Lagi sudah ada lahir ayah, ibu-ibu, anak-anak. Kenapa patut kasih pada ibu kita? Karena ibu kita setelah lahirnya berbanyak mana kata, berbanyak darah dia keluar masa berlahir. Lepas tu pula pek pula kata Kelantan. Susu ibu 2 tahun. Kita minum air darah putih ibu. Kita minum. Hisap lepas hisap. Susu ibu kita. Patutlah kita dikasih pada ibu kita. Kerana pengorbanan ibu kita. Siapa kuruh ibu kita. Masa ngadu bulak gote kata Kelantan. Dah melahir kita, pek kita, kuruh ibu kecil jadi ibu. Jadi eloklah kasih pada ibu. Janganlah kita rasa besar. Jangan kita rasa kita hebat, kita sebagai bapa. Lagi, Rasulullah SAW bersabda hadis yang berbunyi begini. Birru aba'akum yatabarrakum abna'ukum. Buat baiklah kamu kepada ibu bapa kamu, dan kamu akan dibuat baik oleh anak-anak kamu. Tuan-tuan saudara sekalian, hadis ini jelas pada kita, mengajar kita, menyuruh kita, meminta kita, merayu kita, Rasulullah merayu kita agar buat baiklah kamu wahai manusia. Wahai manusia, buat baik pada ibu bapa kamu. Jangan kamu herdik mereka, jangan kamu hina mereka, jangan kasari mereka. Sebab kalau kamu menghormati ibu-ibu kamu, satu hari nanti anak-anak kamu menghormati kamu, menyayangi kamu, mengasihi kamu. Sebaliknya, kamu menghina ibu kamu. Zaman sekarang ini, maaf, zaman saya datang zaman canggih ini. Orang-orang muda zaman sekarang ini ramai ibu-ibu. Ibu kita dulu boleh jaga 10 orang. Tapi kita 10 orang jaga ibu seorang tak boleh. Terpaksa hantar ibu ke rumah-rumah orang tua. Betapa sengsara, betapa sedihnya seorang ibu. Betapa sayu hati seorang ibu. Anak 10 orang, mak boleh jaga. Tapi ibu seorang, anak 10 orang, besar belakang, kaya belakang, mewah belakang.
gemuk di tok rumah tumpangan rumah orang tua. Apakah ini? Tuan-tuan, ayah-ayah, ibu-ibu saya berseru, janganlah buat begini. Ada 3 poin berkata betapa pentingnya kita kasih pada ibu. Yang terakhir, poin terakhir, patut kita kasih pada ibu. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akbarul kabair salasar. Asyirk al-isyraku billah wal 'uqubil walidain wa syahadatul zur. Maksudnya, dosa yang paling besar 3 perkara. Dosa yang paling besar kabair kata tadi 3 perkara. Pertama sekali dosa besar ialah mensyirikkan Allah. Tuan-tuan, kita tak mengaku ada Allah, syirik kita. Kita tak mengaku Tuhan sebagai Tuhan kita, Allah di Tuhan kita, syirik kita, na'udzubillah. Yang kedua, menderhaka kepada ibu bapa. Anak-anak, Allah katakan, wala takullahuma uffin, wala tanharhuma, wa kullahuma qawlan karima, kata Allah. Jangan kamu kata pada bapa kamu. Jangan kamu hedik mereka, jangan kamu hina mereka. Katalah kata-kata yang baik. Yang jelas pada ayat ini, nak kata pada bapa kita tak boleh dah. Sebagaimana sekarang berlaku sekarang ini. Ibu-ibu melahirkan tuan-tuan. Ibu-ibu melahirkan tuan-tuan. Contohnya, pagi-pagi hari ibu kena masak pada anak-anak. Pakaian anak-anak ibu kena cucikan. Rumah tangga terpana tidak, ibu jaga. Ibu sebagai hamba, anak sebagai tuan. Na'udzubillah mazalik. Dan terakhir sekali ialah bersaksi bohong. Jadi tuan-tuan sekalian, ayat ketiga tadi ialah kita menjadi saksi yang bohong, yang penipu. Jadi dari 3-4 ayat tadi, 3-4 poin tadi, 4 bicara tadi, maka jelas pada kita, patutlah, sesuailah, layaklah, comellah, cunlah kata sekarang ini, kita sayang kepada bapa ibu kita khususnya, kepada bapa kita, karena mereka, perjuangan mereka, pengorbanan mereka, tidak ada tolak banding. Saya nak gambar satu cerita sikit. Satu cerita. Cerita ini, kisah ini berlaku dari Sa'id bin Abi Burdah. Sa'id bin Abi Burdah ini, dia ada seorang ibu tua. Dia dukung mak dia dah tawaf Kaabah. Keliling, 7 kali keliling Kaabah. Luas ni. Kasar tuan tak ada beritahu lah. Dia kepa mak dia pikul mak dia tawaf. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Baik. Setelah itu, dia bertanya kepada Ibnu Umar. Wahai Ibnu Umar, apakah pengorbanan aku nak balas budi mak aku kepa mak aku ni kata, aku pikul mak aku tahu hari cukup tak? Tak ada. Kata Ibnu Umar kata, tak cukup. Mu kepa makmu satu cukup, sebab makmu satu kepa, nganumu cukup dah, kata dia. Tuan-tuan sekalian, gambaran pada kita. Betapa besarnya, betapa pengorbanan ibunya tak boleh dibalas oleh kita. Oleh kerana itu malah sama-sama. Anak-anakku yang ada depan ini, puteri-puteraku yang ada depan ini, malah sama-sama kita sayangi ibu bapa kita. Kita korbankan apa saja kita ada agar hati-hati mereka ini rasa berbahagia, rasa seronok mendapat anak-anak yang soleh. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.